Di sini kita mengambil hikmah bagaimana jiwa hati seorang mukmin bila terlepas daripada perbuatan baik hatinya sedih. Bila terlepas daripada kebaikan susah hati. Kenapa? Bukan justru seronok. Bukan justru mengatakan ah masih ada hari eh hari esok masih ada peperangan yang akan datang. Tidak seperti itu. Terlepas peluang daripada kebaikan. Uh, sedih ke atas uh, uh, perkara uh, ke ke kepada keadaan yang dia terlepas peluang kebaikan, ianya ia adalah sifat kepada orang yang beriman. Walihada kata baginda Rasulullah saw bersabda uh, kepada Zaid uh, Zaidun al Khail, Zaidun al Khail, Ma'alamatullahi fi man yurid, wa ma'alamatullahi fi man la yurid. Apakah tanda Allah subhanahu wa taala berkehendak dengan kehendak yang baik dan orang yang tidak dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang tak baik. Apa tanda Allah sayang kepada si fulan atau tidak? Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Zaid, bagaimana keadaanmu wahai Zaid? Katanya, ya Rasulullah saya ini suka kebaikan, suka kepada orang yang baik, senang berbuat baik dan susah hati kalau terlepas peluang berbuat baik. Kata Nabi, hasbuk hadha alamutullahi fi man yurid. Cukup, ini tanda orang yang disayang oleh Allah. Empat, suka kebaikan, suka orang baik, senang berbuat baik, susah hati kalau terlepas peluang berbuat baik. Yang keempat tuh, sedih ketika terlepas peluang. Terlepas solat jamaah sedih, terlepas puasa Senin Kamis sedih, terlepas uh, peluang untuk pergi umrah wala pergi ke haji sedih. Yani rasa sedih itu uh, tanda kesempurnaan iman seseorang. La ilaha illallah. Hazanan ala subhanallah. Kadang-kadang sedih jadi satu ibadah. Kadang-kadang sedih pun akan jadi satu dosa. Gembira pun sama. Ada gembira yang terpuji. Ada gembira yang tercelak. Pada dasarnya gembira dan sedih bukan memiliki hukum tersendiri tetapi ianya terkait kepada apa ia gembira dan kepada apa ia sedih. Bila perkara yang menggembirakannya itu adalah perkara yang baik maka gembiranya pun akan menjadi baik. Bila gembiranya kepada perkara yang mungkar maka gembiranya pun jadi mungkar. Allah berfirman dalam Al-Quranul Al Karim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidhalika fal yafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakan wahai Rasulullah Muhammad atas anugerah Allah dan rahmat Allah. Gembira kamu. Disuruh gembira. Tapi motifnya disebut dulu. Anugerah Allah, rahmat Allah. Bila gembira pada perkara yang batil, maka gembiranya pun menjadi batil. Seperti orang-orang yang dia melihat karun. Dan karun pun seronok dengan kekayaannya. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran, لا تفرح إن الله لا يحب Engkau jangan seronok. Allah tak suka kepada orang yang seronok. Macam eh, mana tak suka? Tadi disuruh kita gembira. Disuruh kita berseronok. Yang ini Allah kata, tak suka kepada orang berseronok. Motifnya yang menyebabkan Uh, kegembiraan itu menjadi tercela disebabkan oleh kerana uh, gembira dengan sifat yang ada uh, seperti Qarun. Entusibhum hasanatun tasuhum. Kalau mereka ditimpa atau kalau kaum muslimin mendapat kemenangan, orang-orang munafikin sedih. Kalau kaum muslimin kalah dalam peperangan, yafrahu biha. Kaum munafikin seronok. Ini sedih di tempat yang tak betul, seronok di tempat yang tak betul. Sedihnya kalau kaum muslimin menang. Gembiranya kalau muslimin kaum muslimin kalah. Idan dalam hal ini sedih dan gembira bergantung kepada apa kita sedih dan kepada apa kita bergembira. Silakan bergembira, pastikan kegembiraan itu di tempat yang betul dan biarkan kalaupun nak bersedih bersedih di tempat yang betul supaya gembira dan sedih tak jadi sebab dosa bagi kita. Uh, Naam, Inna masabilu alaladzina yastadinu nakawhum agniyah. Sesungguhnya dosa hukuman azab bagi mereka yang meminta izin kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad untuk tidak ikut berperang sementara mereka mampu. Mereka mampu berperang tapi datang kepada Rasulullah saya sakit, satu mengatakan keluarga saya tak ada jaga, satu mengatakan seribu satu alasan. Allah berfirman innamas sabil sesungguhnya hukuman dan dosa itu kepada mereka yang tidak ikut berperang alal ladzina yastadzinunaka mereka minta izin kepada engkau tidak ikut berperang wahum aghnia sementara mereka mampu tak ada keuzuran cuma mencari-cari alasan radu bil khawari, ma al khawalifi mereka lebih seronok bersama dengan orang-orang yang uh, apa, meninggalkan kewajiban berperang, membelakangkan diri daripada ikut berperang, mereka seronok di situ. Wa taba Allahu ala qulubihim, fahum la'alamun. Allah cop hati mereka, yakni tertutup daripada kebenaran sebab mereka memilih untuk tidak mahu berada bersama dengan orang-orang yang benar. Ya Allah, kita ini khawatir bila kita membiasakan diri dalam berbuat maksiat, Allah tutup hati daripada berbuat taat. Atau Allah keraskan hati untuk selesa dengan maksiat. Walayyadu billah sehingga sukar kepada orang yang terbiasa berbuat maksiat untuk kembali berbuat taat. Apa sebabnya? Dah tertutup hatinya untuk berbuat ketaatan. Apa sebabnya? Dia sendiri yang pilih untuk selesa dengan berbuat maksiat. Itu yang kita risau. Berbuat maksiat satu hal. Tapi resiko daripada perbuatan maksiat yang boleh menyebabkan murka Allah kepadanya sehingga tertutup hatinya untuk berbuat taat sehingga dia selama-lamanya tak akan kembali berbuat taat dan kekal akan berbuat maksiat wal iyad billah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawa. Allah tutup hatinya sehingga tidak melihat, tidak boleh menerima kebenaran. Allah tutup telinganya Sehingga kebenaran hanya dengar saja lalu tak boleh diterima. Allah tutup matanya sehingga tidak dapat melihat kebenaran walaupun nyata di hadapan matanya. Waalaikumsalam. <coughs> Apa sebabnya? Mereka sendiri memilih untuk kepada ke kemaksiatan sehingga ditutup oleh Allah ta'ala untuk menerima kebenaran. Nah.